Bajang kedai isah. Allah mengenai. Dah jom mandi ke, mandi ke. Cepat. Main, main. Kin. Kin. Apa punya main? Kin. Mati air panas, ha? Kin. Ibu habiskan. Bangun, bangun, bangun. Hoi. Okay, ayah juga. Tengah alam tu, hoi. In, mungkin ni nih. Ni nih. Kau lagi nih. Okay. Ini bank lah. Oi, jump, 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 jump. Jump, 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 jump. Mama lai, mama lai. Cuma tak dua, tapi dua kopi pun jangan cepat. Ia apa menang? Ia terus katakan ini dah. Ah, adik, adik, siap, siap, adik, balik abang. Kuala Lumpur. Terima kasih. Good morning, ladies and gentlemen. This is our supplier AK5247 AK5247 Bampo, Kuala Lumpur. Thank you. Untuk WhatsApp, kita tinggal dalam air nak. Dia ada di bot
balik. Eh, dapat. Eh, siya. Ada apa dia? Yuk, yuk, mama ambil gambar yuk. Apa sih dia kau beli tu? Aku tidak kemana-mana. Did was take the brain circuits from your dead body. We stored them in electrical chemical batteries until we had a chance to rebuild the cities of the United States. Do you think I believe it? A fantastic tale like that? I imagine. Ladies and gentlemen, this is a Red Supply 825-647-BOM-4 Kuala Lumpur or Grand Prix Lippertani. Searching for something that I can reach. I'm searching for something that I can reach. I don't like them innocent, I don't want no face flash. Don't wear another bag and let me be your taste test. I like the sad eyes, bad guys, mouth full of white lies. Kiss me in the court. Masak lah. Ada kok tak?
Babah. Rasa. Oh, aku nak tidur. Selatannya. Siapa yang nolak? Bapak nolak. Mama nolak. Kan bapak. Lambat jalan. Bila buka? Sampai konan. Berapa dah jam tu? Lah, berapa bang? Biasanya pukul 7, pukul 8. Boleh ya? Boleh bawa? Boleh. Terima kasih. Berapa?
kedai makan. Okey, kedai makan tu dekat sini. Hah? Dekat sini kedai makan tu. KL. Best ni dekat KL. Alah. Tapi tak kira. Ha ha ha.